Silakan yang berhormat Pak Simas kemukakan pertanyaan dalam masa satu minit. Terima kasih Tuan Speaker. Angku-angku terbang ke langit mati disambar si burung hantu biar bertangkup bumi dan langit. Soalan saya di nombor satu. Silakan yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri menjawab dalam tempoh masa Terima kasih. Tiga minit. Yang berhormat Pak Simas. <coughs> Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua yang yang berhormat. Tuan yang Dipertua apa saja bentuk kalau kita sebutkan SOP kita berpaksikan kepada perlembagaan kita kalau negara ini yang kita tahu sebagai agamanya agama rasmi Islam menteri uh, saya uh, nak memakikan, ini pertanyaan pertanyaan jawab uh, untuk MQT yes, ini yeah, tak yeah. pasimah untuk membaca soalan tersebut yeah, Dalam <laughs> <laughs> yeah, yeah, yeah. Saya... <laughs> terima kasih satu minit ya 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 terima kasih Uh, saya minta Perdana Menteri menyatakan adakah Nadma sudah menyediakan garis panduan patuh syariah dalam pengurusan dan penempatan mangsa banjir terutama yang melibatkan mangsa bermalam di pusat penempatan sementara sila jawab Menteri terima kasih sekali lagi YB Pasimas selamat pagi kepada semua jawapannya mudah sudah tetapi saya nak memberi sedikit keterangan apa saja bentuk uh, standard operating procedure kita selalu melihat ya, melihat perlembagaan kita sendiri. Contohnya kita melaksanakan sesuatu itu berlandaskan apa dia negara Malaysia. Inclusivity, konsep keagamaan dan sebagainya. Jadinya kalau dilihat hari ini apabila kita membentuk SOP is all inclusive dan merangkumi semua kaum dan agama tapi bila kita lihat SOP dari sudut bencana, memang spesifik. Kita tidak mengatakan yang ini begitu, yang itu, yang ini begini. Tetapi dia adalah secara keseluruhan, kita kembali kepada perlambagaan, syariah compliance. Jadi SOP yang kita tujuh, tubuhkan itu sudah pasti menepati kendak-kendak yang dikendaki oleh syariah. Contoh agensi perusahaan bencana, NAKMA, telah menyediakan SOP Perusahaan Pusat pemindahan Sementara PPS untuk penempatan semasa bencana yang kini juga mengambil kira pandemik COVID-19. SOP tersebut telah diedarkan bersama jawatan kuasa pengurusan bencana setiap negeri yang terdiri dari pelbagai agensi berkaitan di peringkat negeri untuk dilaksanakan. SOP yang dikemukakan adalah mematuhi syariah yang mana keluarga, lelaki dan wanita yang bukan muhrim diasingkan mengikut kesesuaian ruang PPS berkaitan. Dari sudut penyediaan makanan, sumber makanan disediakan oleh penyedia servis yang menepati standard halal ditetapkan. Di samping itu, ruang ibadat yang disediakan turut dimestikan untuk mematuhi SOP penjarakan fizikal yang digariskan. Dan saya mengalu-alukan YB daripada Pasir Mas, apa saja cadangan perincian menambah baik pengurusan pusat-pusat perniagaan secara secara keseluruhan untuk mematuhi ataupun yang syariah compliance supaya kita boleh ya, boleh memperbaiki jika perlu SOP yang sedia ada. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan pertama 30 saat. Pasir Mas. Terima kasih Bumat, uh, Menteri. Berbeza dengan kawasan lain, Pasir Mas dan juga Rantau Panjang khususnya, Uh, hampir pasti dilanja, dilanda banjir setiap tahun dan uh, lebih kurang 2 bulan atau 3 bulan dari sekarang kawasan kami ini akan dilanda oleh banjir jadi isu yang berlaku Bapak Menteri ialah apabila tibanya waktu banjir uh, pada malam ataupun pada siang hari berkenaan pusat penempatan dibuka akan berlaku suasana yang kalut uh, hirup pikuk yang tidak menentu jadi saya minta supaya Bapak Menteri dapat memastikan persiapan lebih awal dapat dilaksanakan dan juga khemah-khemah ataupun pembahagi-pembahagi yang jelas ini dapat dibekalkan terlebih awal. Suasana yang berlaku, Bapak Menteri, ialah keluarga ini akan bercampur di antara satu sama lain dalam satu kelas, dalam satu penempatan yang menyebabkan berlakunya percampuran di antara bukan mahram. Terima kasih, Bapak Menteri. Sila, Menteri. Dua minit, 30 saat. Kita kena faham, NADMA adalah satu unit pengurusan. Segala resources dengan izin... Uh, kepakaran dan perusahaan di daerah-daerah kita bahagikan kepada jawatan kuasa bencana daerah ataupun jawatan kuasa negeri dan kita lengkapi dengan agensi yang lain contohnya APM dan kita sekarang sedang membuat persediaan untuk memastikan kalau ada kelemahan terdahulu kalau ada hiruk pikuk yang disebutkan tadi kita pastikan itu tidak berlaku contohnya di, di Kelantan, saya telah melawat satu tempat di mana kita akan wujudkan satu pusat. Pusat APM di mana situlah kita akan memastikan sekarang barangan untuk persediaan menghadapi banjir di, diadakan sebelum berlakunya banjir. Contoh hari ini kita telah mula membeli lebih kurang 20,000 ribu unit kemah-kemah yang syariah compliance. Yang dahulunya kalau di kemah tu dahulu, 2017 saya ingat saya, kalau kemah tu setakat pinggang apabila wanita nak tukar pakaian nak solat kita hari ini menggunakan kemah yang tertutup jadi tidak terdedah kepada orang kata sebutkan tadi yang tak syariah compliant ya terima kasih terima kasih